Kenapa nak percaya dengan dakyah-dakyah yang dibawa seperti ringan-ringan seperti Fatihah Latif? Tak perlu. Dia bukan tahu apa pun. Kalau betul nak cerita pasal hak rakyat ataupun keluh kesah rakyat, turun padang macam Puteri UMNO. Betul? Setakat pegang telefon, picit-picit, tulis, type. Tak payah. Betul? Betul. Dia boleh duduk diam-diam. Betulkan lakonan dia dulu. Hidup dia dulu. Tak payah sibuk dengan hal kerajaan.